menjalankan banyak aktiviti di sekolah. Dia part of school activities, macam dia buat Christmas card, dia buat decoration dan sebagainya. Itu part of school activities, sebab dia tu part of diorang punya aktiviti untuk religion itu sendirilah. Dan kita pun aware kan, religious studies tu kebanyakan sekolah dia satu benda yang compulsory. Mereka ada slot kan, ada session untuk each agama tu. Mungkin ada kalau Kristian, dia more on mengajar tentang agama itu sendiri, bukannya preach. Yang ni mungkin satu benda yang dia teachers kat school, they don't preach but they teach kan, they teach about agama. Mana ada religion macam Kristian dan sebagainya lah, Kristian, Hindu. Dan saya ingat lagi dulu even masa di Newcastle macam terlibat di Islamic Society kan, memang sekolah-sekolah pun ada datang ke visit mosque, visit church, visit synagogue dan sebagainya. Itu part of school activities. Itu benda yang dan mereka tak adalah, dia tak menekankan tentang religion itu sendiri bila-bila aktiviti dia orang buat tu. Dan bila tanya anak-anak tentang bagaimana keterlibatan anak-anak dalam ketika di sekolah di sekolah ketika Christmas ni, saya aware je lah kan, ada setengah parents merasakan benda ini agak merisaukan, dan mungkin ada yang decide untuk untuk tidak menghantar anak-anak ke sekolah. Even kami pun ada melalui fasa-fasa tersebut juga. Ketika anak-anak yang kecil dulu kan, kami di Newcastle macam aware je sekolah tu majority Christians, dan siap ada hymn semua kan. Sometimes bila kami nak balik Malaysia untuk cuti tu, memang pilihlah tarikh-tarikh hujung-hujung Disember tu, jadi at least 2 weeks tak ada kat sekolah. Dulu macam okey je, tak ada masalah, boleh je kita balik bercuti ketika school term, especially kalau anak-anak kita tu tidak ada masalah pembelajaran atau dia punya attendance good. Jadi kita boleh. Jadi kami kadang ambil lah masa-masa yang sebegini untuk mengelakkan anak terlibat dengan aktiviti Christmas. Tetapi berdasarkan pengalaman, tidak adalah aktiviti itu yang menyebabkan anak-anak itu merasa confused ataupun merasakan mereka dipaksa membuat benda-benda yang tidak sepatutnya. Dia more on fun activities, dan anak-anak merasakan, dia kata dia orang tak setujulah kalau setengah parents merasa macam memaksa anak untuk tidak participate dalam aktiviti ketika Christmas ni. Tapi bagi kita lah kan, as parents, if we decide mana-mana kita nak buat lah kan, saya hormat je lah kan kalau siapa merasakan dia lebih sejahtera kalau anak dia tidak terlibat. Apa-apa pun dia kena banyak komunikasi dengan anak-anak itu sendiri. Kenapa dia tak bagi macam tu? Apa masalah dan sebagainya. Kalau tidak akan menyebabkan anak itu mungkin semakin confused lah kan. Kalau dia anak tu terlibat, dia kena ada interaction dengan anak tu. Kalau tak terlibat pun kena ada interaction juga. Bukan hanya kita macam stop macam tu saja. Kata anak-anak akan merasa serba salah. Sedangkan school time is supposed to be fun time kan. Sini kat sekolah kat sini, as we all aware lah kan, memang dia as much as possible untuk memastikan budak tu happy dan macam banyak main macam itulah kan, bukan hanya belajar macam tu kan. Dia belajar melalui dengan bermain dan sebagainya. So peluang aktiviti perayaan sebenarnya macam Christmas, dan bukan hanya Christmas saja, perayaan lain juga mereka gunakan untuk buat aktiviti. Itu mainly. Dan juga sebab kami untuk anak-anak yang kecil-kecil ni kan, ni macam untuk anak-anak yang dah besar sikit, macam dah reception. Macam anak kami yang paling kecil sekarang ni dah di reception. Tapi masa di nursery memang aware je lah kan, mereka ada banyak aktiviti macam dia orang buat role play dan sebagainya. Tapi bila kita tanya anak ni, dia tak faham pun. Mereka bukan memais lagi kan, mereka tidak faham apa yang dia dapat tu. Jadi tak adalah bila mereka cikgu cerita pasal Christmas tu sendiri, mereka terus merasakan Jesus itu adalah Tuhan dan sebagainya. Itu pendekatan daripada sekolah. Dia mainly on, bila dia bercerita mainly on apa pandangan, apa Christmas itu berdasarkan fakta yang ada. Bukannya dia nak cerita you have to worship Jesus dan sebagainya. Jadi macam benda ini macam taklah perlu kita risaukan sangat. Especially bila kita di rumah, kita akan tanya anak-anak kan apa pandangan mereka dan sebagainya.
Dan baru-baru ni mungkin nak share sekolah, macam sekolah Zaituna, sekolah anak kami, sekolah rendah sekarang ni. Dan pada minggu ni mereka ada, sebab Zaituna ni under Transform Trust. Jadi macam a group of schools di bawah one management kan. Management mungkin banyak sekolah-sekolah di UK macam tu, untuk memastikan sekolah itu secara on track with education. Dia ada satu sesi assembly with all different schools, ada 4-5 sekolah kalau tak silap dalam Transform Trust ni. Jadi sekarang ni assembly semua online, Zoom semua kan. Even parents punya meeting semua online. Dalam assembly ni basically setiap sekolah tu dia bercerita tentang Christmas itu sendiri. Saya rasa itu agak menarik lah. Ini first time tahun ni dapat tahu daripada anak yang di sekolah Zaituna ni. Yang mana sekolah itu dia akan bercerita lah tentang Christmas itu berdasarkan pemahaman kita punya belief. Dan untuk Zaituna School, yang menjadi speaker dia adalah Ustaz Burhan yang in charge of Quran and Islamic Studies, dan dia punya head teacher dia non-Muslim. Mr. Macam mana seorang Muslim itu, pandangan seorang Muslim terhadap Christmas itu sendiri. Macam Jesus itu is not God, not son of God, tapi adalah Prophet Isa AS dan sebagainya. Dalam masa yang sama, sekolah yang lain yang majoriti Kristian, dia punya cikgu dia bercerita tentang apakah Christmas itu di segi pandangan orang Kristian. So, kenapa dia orang celebrate Christmas, apa yang berlaku ketika dan sebagainya lah. Dan ada sekolah yang mixed school, ada yang student dia mengandung agama Hindu. So, sini kan ramai juga di East Midlands ni, ramai juga yang Hindu, Sikh dan sebagainya kan. Mereka pun turut present pandangan mereka terhadap Christmas. Jadi ini memberi peluang untuk anak-anak faham lah kan, faham apa itu Christmas itu sendiri sebagai seorang Muslim. Jadi itu memudahkan kita as parents kan untuk bercerita, memberikan kepada anak. Sometimes bila kita ceritakan anak pun dah faham pun sebenarnya benda ni. Tapi bila dibuat sebegini, especially dia open kepada anak-anak daripada reception sampai ke year 6 tu. Jadi pendedahan yang amat menarik saya rasa. Jadi semua anak-anak faham kenapa mereka buat begini dan sebagainya. Yang menarik juga, tapi itulah anak-anak yang kecil ni, kalau yang kecil sangat tu mungkin dia tak faham kan. Macam anak kami yang paling bongsu di reception, bila tanya balik dia pun tak faham sangat. Bila tanya pasal Christmas tu yang pentingnya Santa Claus, present dan sebagainya. Dia tak adalah sangat tahu pasal Jesus itulah. Jadi kita tak perlu nak runsing sangat. Jadi beginilah, sekiranya sekolah tidak buat benda macam ni, saya rasa apa yang kita as parents patut buat ialah kena expose anak kita dengan benda-benda ini melalui, sekarang kita ada banyak kan YouTube videos pasal Prophet Isa AS dan pembelajaran keagamaan yang kita buat di rumah dan di extra curriculum di sekolah lain kan. Macam anak kami ada di madrasah ketika weekend, macam sekarang ni diorang ada di madrasah di masjid setiap Sabtu dan Ahad, dan sekolah-sekolah macam ni pun apabila musim-musim Christmas macam ni, mereka ada extra activities jugalah untuk memberi pendedahan kepada anak-anak tentang Christmas. Ini pasal sekolah lah kan, dan as we all aware lah, mungkin satu note untuk kita supaya kita aware, macam Department for Education in the UK kan, dia ada keluar guidelines. Dia semua sekolah, semua all maintain school, they have obligations. Ini macam satu benda yang kena buat under Section 78 of Education Act 2002. Macam as part of broad and balanced curriculum, dia kena promote spiritual, moral, cultural and mental and physical development of pupils. So dia kena broad and balanced curriculum. And part of the requirements untuk benda ni adalah dia kena actively promote fundamental British values in schools. Jadi kita aware lah kan pasal British values ni. Dan antara British values ni macam democracy, rule of law, individual liberty dan sebagainya. Antara yang satu yang penting adalah mutual respect for and the tolerance of those with different faiths and beliefs and for those without faith. Basically dia kata toleransi akan perbezaan budaya dan agama. Itu yang jadi dalam di sekolah, mereka bukan macam bukan preach, dia more on teach the student. Dia akan open the students to all these different beliefs yang ada di UK. Sebab UK sekarang ni is very multicultural, multi-religious punya country. Jadi mereka nak ada suasana masyarakat yang makmur lah kan. Tahu apa orang yang punya belief, dan kita kena respect, especially dengan banyak media
sekarang ni tentang terorisme, fundamentalist dan sebagainya. Jadi dia pentingkan benda ni lah. Jadi kita nak juga anak-anak kita aware benda ni kan. Kita tak naklah dia macam terlalu eksklusif dengan Muslim, tak tahu apa tentang agama lain. Jadi benda ni penting untuk menjadikan mereka seorang manusia yang lebih open kan, bukannya duduk di bubble mereka sendiri ataupun itulah tahu pasal Islam sahaja. Jadi penting untuk bagi mereka peluang untuk berinteraksi dengan orang yang berlainan agama. Tu je lah kot yang mungkin boleh share. Tak tahu ada benda lain lagi mungkin boleh saya boleh tambah later on. Okey, terima kasih banyak Dr. H. Tu menarik lah untuk Dr. H ceritakan ada dua jenis sekolah dan ada sekolah, even maksudnya walaupun sekolah itu ialah background dia Islamic preschool, tapi masih lagi mengajarlah tentang agama-agama yang lain, dan mereka mengambil approach they don't preach but teach kan. So satu benda yang kita boleh belajar. Soalan kedua ialah apa contoh soalan-soalan yang sukar kan, yang pernah ditanyalah oleh anak-anak Dr. H tentang Christmas ataupun tentang Jesus. Ada tak soalan-soalan yang rasakan macam mencabar untuk menjawab? Okay, tentang soalan-soalan ni macam to be honest lah, tak tahulah macam yang parents lain macam mana, mungkin Ellen boleh share soalan apa. Macam to be fair, anak-anak kami taklah tanya banyak soalan sebenarnya. Soalan-soalan tu dia orang macam dia orang macam itulah macam yang kecil-kecil ni, dia orang macam apa yang dapat kat sekolah tu itulah yang dia dapat. Malah kita kena tanya dia orang. Bila tanya what do you want to know about Christmas, do you know anything about Christmas sebagainya, dia orang macam tak ada excited sangat. Tapi bila tanya, mereka mungkin dia akan tanyakan kenapa kita tak celebrate Christmas like our friends. Tapi biasanya benda ni dia akan faham sendiri lah kan, kita because we are Muslims, we are Christmas for Christians. Tapi mungkin atas soalan bila dia orang tanya tu, mungkin dia orang tanya, dia kata why don't we celebrate Christmas, to the same thing. But kita itu celebration untuk Christians, bukan untuk Muslims. Banyak soalan-soalan lain tu mainly soalan-soalan yang macam benda-benda yang pasal Santa Claus ni, kata Santa Claus ni real ke, ada the elf real, macam budak ni macam telah kita pun Allah budak ni. Tapi bila kita approach dengan soalan-soalan sebegini, macam anak-anak kami cakap lah, yang dia kata kita kena be honest lah kan, kena explain jugalah, explain dengan simple jawapan, bukannya ignore the question. Ni macam basically not just pasal Christmas, tapi anything about soalan anak-anak ni kan. Bila dia tanya tu, maknanya benda tu kita rasa macam mungkin tak important. Kenapa nak tahu pasal Santa Claus? Santa Claus tu macam itu is a fake lah pun. Kita telah macam nak cakap macam tu je. Kita we have to take it taklah seriously. We don't take it for granted. Itulah kita tak ignore the question dan kita kena explain secara honest lah kan. Kalau kita tak tahu, kita kena cakap lah, oh I'm not sure. Nanti akan check, sebab bila kita tengok melalui pembacaan ataupun internet kan, memang ada banyak lah jawapan yang lebih menasabah lah kan, information yang perlu kita bagi. As parents, kita cubalah bagi information as much as we can, as much as they want. Kalau dia tak puas hati, nanti kita akan explain lagi. Dan penting untuk kita bagi tahu jawapan tu bukannya based on kita punya logik. Kita punya logik ni mungkin salah. Dan juga kerana kita tak naklah logik kita ni berlainan dengan logik isteri kita atau suami kita kan. Macam mana kalau kita tak, macam anak tanya ayah jawab macam ni lah. Apa tu, tanya mak je pula dia tak happy, mak je jawapan lain. Macam ni dia orang ni tipu ke. Kita tak boleh, kita tak naklah merasakan anak-anak yang kecil ni mereka macam ayah dia macam tipu je, tak cakap yang betul kan, sebab ini akan membentuk dia orang punya mindset bila dia orang sudah besar kan. Bila soalan yang sebegini atau apa-apa soalan, kita cuma jawab secara honest dan kita tak tahu, kita cuba buat research lah. Mungkin ada soalan-soalan yang dia cakap pasal Santa, elf semua kan. Kata Santa ni banyak bagi hadiah. Itu kita tu cakap itu macam it is macam benda yang
more on it's not religious. Santa mana ada masa zaman Nabi Isa tu kan, itu benda ni banyak benda yang berlaku selepas itu. Why Christmas, ada Christmas tree, as we all aware, Christmas tree and decoration ni pun datang berdasarkan based on pagan dengan later on Christians kan. Itu bila nak celebrate winter punya festivals adalah Christmas tree dan sebagainya. Dan kenapa dia orang masak turkey tu kan, cook turkey, kenapa Santa lives in North Pole, sejuk kan, kenapa duduk kat situ. Ni macam itu semua, all this cerita ada lah dalam website if you want to go into details. Macam anak saya tanya kenapa Santa ni nak go through the chimney pula, ada pintu besar semua kan, dalam badan gemuk kan. Tu macam tu benda gitu, kita lelaki banyak pasal Santa, dia orang interested pasal Santa, tak pula bukannya pasal Jesus. So kita janganlah risau sangatlah pasal Jesus, dia taklah, dia orang mungkin less interested about Jesus. In fact, sometimes dia orang tahulah kan Jesus, sebab di sekolah ditekankan pasal Prophet Isa itu sendiri kalau pergi sekolah agama lah. Antara benda lain pasal Christmas card dan sebagainya kan. Christmas card ni pun bukannya religious punya itu pun. Macam kita ketika hari raya pun, hari raya mana ada kena bagi, kena wajib, kita ada wajib zakat, puasa, bagi kad tu bukan satu kewajipan. Seperti juga Christmas cards, walaupun secara statistiknya 45% of cards yang send kat UK ni adalah Christmas cards, birthday card dan sebagainya, itu sikit lah. Sekarang ni mungkin dengan era digital ni kebanyakannya semua secara digital cards dan sebagainya. Dan itu sejarah pun Christmas cards ni first time di UK pun ketika disediakan tahun 1843, baru je lah. Dan apparently ada something item yang like Christmas cards ni mula tahun 1611 yang dibagi kepada King James of the Sixth di Scotland. Kemudian dia tanya, mungkin ada soalan yang nak tanya pasal kenapa 25th of December Christmas ni. Obviously this is relating to birth of Jesus, tapi ada jugalah sebagaimana dalam Islam banyak perkara ni banyak pandangan. Ada yang pandangannya birth of Jesus ni, birth of Nabi sallallahu alaihi wasallam ni dia berlainan, jadi tidak ada banyak pendapat. Okay, apa lagi dah, itulah kot yang the main question. Tapi apart from that tak adalah benda yang mencabar sangat. Kalau benda tu kita boleh refer to buku, dan kita dan di sini memang banyaklah exposure to apa tu benda-benda online, boleh tengok dalam YouTube pasal prophet stories, pasal Islam, pasal Prophet Isa itu sendiri. Pasal apa Christmas card. Menarik. Macam mana Dr. H cerita explain tentang Santa Claus tadi tu? Santa Claus ni dah saya explain, taklah cerita sangat. Itulah kan when from the Santa Claus, it is not real kan, it is more on story kepada anak-anak tu. Pasal dia bagi hadiah, sebab dia more on bila Santa Claus bagi hadiah, kenapa dia bagi presents. Tapi the history of dia orang bagi present ni pun based on dia punya history, ada 3 wise men kan yang bagi hadiah kepada Nabi Isa itulah. Itulah pasal secara detail tu taklah mainly ceritakan itu hanya belief dia orang, it is not real. Elf tu is all fictional punya tu lah. Orang kata okay, itulah yang tak adalah. Dia bila cakap itu pun dia orang macam happy je lah, dia orang faham je. So macam benda tu after bila dah besar dia macam memang benda tu tak macam kurang lah, tak logik sangat lah kan. Santa Claus ni travel all the way from North Pole. Itulah bila cakap present ni, itulah bagaimana kita memang budak-budak ni happy dengan present kan. Present bila dekat sekolah mungkin dia tanya what do you get for Christmas bila dia buka sekolah kan. Jadi anak-anak kita taklah rasa left out pun, sebab dia tahu we don't celebrate Christmas. Even ada religions pun macam not just Christmas, macam Jehovah Witness pun anak-anak dia orang memang dia orang tak celebrate Christmas. Jehovah Witness ni punya different beliefs kan. Bila cakap Santa dengan presents ni, dia orang fahamlah kenapa dia dapat present masa Christmas. Tetapi bila mana kita meraihkan kita punya hari raya, kita kena make sure it is very special day untuk anak-anak lah kan. Kita kena bagi hadiah dan sebagainya, make it special for them, sebagaimana dia orang nampak Christmas ni special for Christians. Dan kita as Muslim kena make sure perayaan kita yang kita celebrate pula make it
super special lah, especially dalam konteks di UK ni, yang mana mungkin kita tak nampak lah benda itu dilaikan secara mega dan sebagainya. Tak ada orang nyanyi dalam TV ke, tak ada apa semua kan, tak adalah dalam TV keluar orang solat dan sebagainya. Tetapi kita lah as family yang bertanggungjawab untuk memastikan benda itu nampak special untuk anak-anak. Okey, itu menarik memang. Setujulah dengan Datuk jadi maksudnya kalau kita bukan sahaja we should not like dissuade our children from celebrating Christmas, tapi kita kena bagi alternatif kan. Maksudnya kalau kita sambut hari raya tu, kita sambut dengan cara yang meriah macam Christmas jugalah. Okey, so mereka ramai yang sudah masuk. Saya bagi peluang kepada Puan Suryani untuk mengambil alih. So kita akan ada cabutan bertuah. Cabutan bertuah untuk 2 orang pemenang. Sementara itu so boleh ni. Okey. Silakan. Okey, terima kasih kepada Zaim. Assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Jadi seperti yang semua maklum, di dalam iklan memang pihak penganjur kita tak maklumkan dari awal tentang cabutan bertuah yang akan kita adakan. Tapi alhamdulillah pihak Ikram United Kingdom dan Ireland, kita telah dapat sedikit sumbangan daripada Persatuan Wanita Kementerian Luar Negara di London ataupun dikenali sebagai Perwakilan London untuk cabutan bertuah pada hari inilah. So nilai yang akan diberi, kita akan bagi voucher Amazon bernilai £20 kepada 2 orang. Untuk yang berada, sebab kami dapati dalam pendaftaran ada yang datang daripada Australia, ada yang daripada Malaysia. InsyaAllah kita akan cuba untuk dapatkan yang senilai dengannya lah untuk jika pemenang tu daripada negara-negara tersebut lah kan. Untuk yang berada di UK mungkin masih sempat lagi untuk rebut jualan Black Friday ataupun tunggu jualan Boxing Day lah nanti kan. Jadi saya akan cabut 2 nama berdasarkan pendaftaran. Kita guna cara manual je lah sebab tak tahu nak buat guna apps kan. Guna manual je. Berdasarkan daripada pendaftaran, dan saya sempat masukkan beberapa nama yang walk-in hari inilah yang ada di ruangan Zoom pada hari ini. So pada nama yang saya cabut, minta untuk tolong menyahut di ruangan chat, sama ada cakap saya ke, supaya kita tahulah ada pada hari ini kan. Mana chat, tak nampak dah pula. So ada lagi yang belum masuk ni. Okey, so nama yang pertama, bismillahirrahmanirrahim. Kita keluar pula. Okey. Orang France, Amirul Hakim Alias. Ada tak dengan kita pada hari ini? Tengok ni nama. Kalau ada, minta untuk sahut di ruangan chat. Amirul Hakim Alias daripada France. Tak reti nak sebut nama tempat dia ni. Penuh dengan koma dan huruf yang tidak dikenali. Amirul Hakim Alias 1. Amirul Hakim Alias 2. Amirul Hakim Alias 3. Tak ada, kita cabut nama lain . Okey. Abu Turab daripada Grimsby. Ada tak? Rasa macam ada tadi. Abu Turab, kita nampak nama dia. Ada, okey, alhamdulillah. Yang pertama, nanti kami akan email. Berdasarkan daripada beberapa pendaftaran ada bagi email kan. So insyaAllah kita akan email. So nama yang kedua, orang London lagi, Muhammad Khairul Anwar daripada London. Muhammad Khairul Anwar. Muhammad Khairul Anwar 1.
Apok ke? Puan Azlina punya suami ke ni? Dia tak boleh nak bercakap. Okey, betul. Okey, Puan Azlina. Okey, insyaAllah. Terima kasih. Kami akan emailkan voucher pada yang berkenaan. Kita dah ada Tuan Haji Nicholas bersama kita pada hari ini. Saya serahkan kembali kepada Saudara Zaim. Terima kasih. Okay, terima kasih banyak Puan Suryani. Okay, Alhamdulillah. Tuan Haji Nicholas sudah bersama kita. Sebentar ya, saya nak minta kepada Tuan Haji Nicholas boleh buka video. Video dah buka? Tak nampak Nampak dah? Oh, Nampak. okey, yang tak nampak. Okey. Tak nampak ke? Okey. Nampak kan? So, mana ni? Okay, tak apa. So, Alhamdulillah, selamat datang Tuan Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Alhamdulillah dapat juga Tuan Haji bersama kita pada hari ini. Tadi saya dah perkenalkan Tuan Haji Nicholas punya background. Tadi Dr. H dah ceritakan tentang pengalaman beliau dan anak-anak menyambut Christmas, especially di sekolah, dan bagaimana menyambut di bumi United Kingdom. Boleh Tuan Haji Nicholas ceritakan sedikit pengalaman Tuan Haji sendiri menyambut Christmas sewaktu kecil, dan bagaimana, apakah perbezaannya waktu itu dan sekarang lah, pengalaman Tuan Haji sendiri. InsyaAllah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Dengar kan? Dengar. Dengar InsyaAllah ya. Jadi terima kasih saudara moderator, para pendengar sekalian. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah SWT dapat bersama pada hari ini di Malaysia pukul 6.40 petang itu ya. Alhamdulillah di sana pagi ya. Ya, dari segi pengalaman tu memanglah dibesarkan dalam keluarga Kristian dulu kan, memang sambut Christmas lah. Daripada kecil sampai kepada umur dalam sebelum saya memeluk agama Islam lah 17 tahun. Dan kita biasalah caroling rumah ke rumah, sembahyang Christmas di gereja, dan memang ialah membesar dengan cara itulah, membesar dengan agama Kristian. Memang sambut Christmas. Keluarga kita pula keluarga yang kuat dengan agama Kristian kan. Jadi memang begitulah keadaannya. Jadi bila saya nak kena tinggalkan tu, dia senang untuk nak tinggalkan sebab kita masuk Islam dengan kesedaran dan kita faham apa yang diajarkan oleh agama kita, bahawa tidak boleh untuk kita menyambut Christmas ya. Apatah lagi pada masa itu saya berpegang dengan ajaran orang-orang yang agak ketat dengan agama Islam ni, sehingga nak wish Merry Christmas pun tak boleh kan. Masa itu, dan memang kita terus tinggalkan lah. Kita punya hari raya dua je lah, Idul Adha, Idul Fitri. Itu memang kita terus tukar lah daripada apa yang biasa kita buat sebelum itu kepada kebiasaan yang baru, iaitu berpegang terus kepada agama Islam sepenuhnya lah. Jadi anak-anak saya pun tidak ada masalah untuk terus berpegang kepada agama Islam, sebab ayahnya pun membesarkan dia orang dengan cara macam tu. Walaupun ada juga anak yang pergi ke sekolah di US tu yang ada sambutan-sambutan di sekolah kan, tapi
benda tu tak jadi susah sebab kita fahamkan dia walaupun dia masih kecil lagi kan, masih kecil lagi dan dia, tapi dia ikutlah apa yang ayah dia cakap dan kita pun bantu dia dari segi kita pergi jumpa guru di sekolah, beritahu anak kita ni orang Islam, tak boleh nak sambut dan tak boleh terlibat dengan benda-benda yang sambutan itu, tetapi kita menghormati mereka dan kita fahamkan dia orang. Itu sangat itu yang berlaku lah. Wallahualam. Kita harap dapat jawab soalan tu lah. Okey, terima kasih banyak. Okay, menarik lah sebab Tuan Haji Nicholas menyambut Christmas pada waktu kecil tu memang menyambut as a Christian. Mungkin kita mungkin tak ramai daripada kita yang pernah ada pengalaman tu. Sedikit latar belakang tentang sejarah Christmas. Biasakan dengan Tuan Haji, apa sejarah Christmas sebenarnya dan apa kaitannya dengan Jesus? Ada satu lagu saya masih ingat lagi tu. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible say, Mary's boy child Jesus Christ was born on Christmas Day. Saya masih ingat lagi. Yalah, kita caroling, nyanyi lagu rumah ke rumah kan. Memang Christmas Day itu memang dikira sebagai, kalau dalam agama Kristian tu adalah hari kelahiran Nabi Isa tu. Itu dia punya latar belakang dia, sambutan hari Christmas tu 25th of December. Bagi orang yang tidak tahu, bagi orang Kristian yang tidak tahu, dia sambut je lah kan. Jadi tidak ada apa perkiraan yang lain kan, jadi sambut dia sebagai satu tradisi dan dia take it as it is. Tapi bagi orang yang mengkaji, orang yang belajar betul-betul, dia akan mendapati bahawa Christmas tu bukanlah hari sebenarnya yang Nabi Isa tu lahir. Most probably the influence yang masa orang sambut Christmas ini adalah daripada the pagan gods. Kalau orang-orang Greek, dia influence of apa yang dikatakan sebagai Saturnalia, Tuhan Saturnalia. Dan kalau yang Greek, kalau yang Roman saya kata Tuhan Saturnalia. Kalau yang the Greek dia Bacchanalia. Dan ini adalah Tuhan-Tuhan yang mereka sambut perayaannya pada winter solstice, iaitu sekitar 21 hingga 25 Disember. Dan sambutan pagan inilah yang akhirnya dikatakan disamakan dengan Christmas. Jadi dan budaya seperti meletakkan pokok Christmas tu, Christmas tree tu, itu sebenarnya adalah daripada sambutan solstice, masa winter solstice. Jadi dia orang ni pun nak juga berpegang kepada letak benda hidup dalam apa, di mana semua pokok mati, ada pokok yang hidup kan, the evergreen tree. Mereka nak ada seolah-olah sebagai satu amulet atau penangkal letak dalam rumah supaya rumah tu hidup. Begitulah seolah-olah pagan punya kehidupan masa tu. Dan orang Kristian ni pun dia ikut benda tu. Jadi benda yang sepatutnya tidak ada dalam agama Kristian. Sebab kalau kita tengok dari segi ilmu, ilmu mengenai dengan masa bila Nabi Isa itu dilahirkan, kalau kita melihat pada Bible, teks Bible, dia mengatakan bahawa masa Jesus itu dilahirkan adalah masa the shepherds were tending to the flocks. Para penggembala tu dia menjaga dia punya binatang ternakan dia di luar kan. Dan masa itu taxes were being paid, orang membayar cukai. Jadi bila mereka membayar cukai, maknanya masa itu ialah masa the fruits are ripe kan. Dan masa tengah hasil tumbuh-tumbuhan itu membuahkan hasil. Jadi sudah tentulah masa itu bukan masa winter, dia masa musim panas. Even Bethlehem hari ini pun kalau musim panas, masa itulah dia akan tumbuh-tumbuhan dan sebagainya itu. Dia bukan pada masa winter. Jadi memang kalau kita melihat dari segi ini, saya bercakap sebagai orang yang sudah meluk agama Islam dan sudah faham kan. Tetapi di kalangan orang Kristian sendiri pun sebenarnya mereka juga ramai di kalangan mereka Jehovah Witness, Seventh Day Adventist dan sebagainya. Mereka dalam ajaran agama mereka mengatakan bahawa
dia bukan berlaku pada 25 Disember, definitely not 25th of December. Dia berlaku pada musim yang lain. Dan dari segi tarikh itu sendiri pun, kalau kita melihat siapa ni, Pope Benedict the 16th. Pope Benedict, the Pope, no, the biggest the highest leadership dalam Catholic Church. Dia dalam buku dia The Infancy Narratives yang diterbitkan pada tahun 2012, dia mengatakan bahawa tidak betul bahawa Jesus itu dilahirkan pada bulan Disember. Jadi dan definitely dia kata bukan pada permulaan kepada kalender Anno Domini itu, iaitu kalau sekarang ini 2020 kan. Dia kata kemungkinan besar dia dilahirkan pada awal lagi daripada itu, pada 4 ataupun 6 Masihi. Dan kalau kita melihat kepada yang ditulis oleh Bill Darlison daripada Unitarian Church Minister, General Assembly of Unitarian and Free Christian Churches, dia Vice President di situ of United Kingdom. Dia Vice President itu, dia mengatakan bahawa dia ada 150 types of dates yang being given attributed to the birth of Jesus Christ. Jadi bukan pada masa yang dikatakan 25 Disember itu, tapi banyak tarikh, banyak teori. Okay, ada sedikit masalah internet. Salam itu pada masa itu tengah ripe, the fruits of the dates, rutaban jania kan, rutab madu, kurma madu, masa itu tengah ripe, tengah masak. Dan Allah SWT menyuruh dia untuk menggoyangkan pokok itu. Dan apalah kekuatan seorang perempuan, tapi itu menunjukkan bahawa seorang ni bila dia nak berikhtiar tu, dia disuruh untuk berikhtiar dan Allah SWT akan membantu, dan turun buah-buah rutaban jania itu untuk makanan dia. Jadi itu menunjukkan pada musim itu bukan musim winter, itu pada musim panas yang tengah menghasilkan date madu, kurma madu. Wallahu alam. Mungkin Arab dapat menjawab soalan tadi tu, tak tahu saya pun apa yang dapat daripada pengalaman dan apa yang saya telah lalui kan, dan apa kajian saya sedikit lah, wallahu alam. Okay. Terima kasih banyak Tuan Haji Nicholas, sangat menarik lah sebab saya pun ada kawan waktu masa belajar di medical school dulu, dia Kristian kan, mak dia agak religious dan dia pun kalau ada masa lapang baca Bible kan, quite religious Kristian, dan dia sendiri tidak menyambut lah Christmas itu kan, pada 25 Disember. Itulah banyak perbezaan pendapat, banyak khilaf kan, macam 150 tarikh. Okay, so saya pergi balik kepada Dr. H and macam Dr. H cakapkan sebentar tadi, and di sekolah banyak activities lah, contohnya activity play, carol. Macam mana Dr. H ceritakan yang sebenarnya activity play ni ialah mungkin betul ke atau salah ke kan, bagaimana Dr. H terangkan dengan sensitif kan, supaya mereka tak adalah mungkin nampak benda yang terlalu salah sampai mereka perlu membenci, tapi dalam masa yang sama mereka memahami benda ini adalah culture daripada orang Kristian contohnya. Silakan. Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Itu tentang aktiviti ni, mention tadi juga kan, aktiviti macam especially activity, kalau based on pengalaman anak-anak di sekolah sekarang ni, kebanyakan dia dibuat ketika mereka di nursery, yang kecil-kecil lagi lah, yang mana mereka pun tak faham sangat lah apa yang berlaku dengan benda tu, apa signifikan aktiviti play dan sebagainya. Tapi bila di sekolah rendah macam kami tak aware sangat lah benda tu adanya berlaku. Kalau ada pun mungkin secara tidaklah
macam taklah begitu apa tu besar sangat. Dia macam more on aktiviti sampingan dan sebagainya. Tapi macam yang anak di nursery sebelum ni memang ingatlah last year dia orang ada buat Christmas punya presentation dengan aktiviti dan sebagainya, pakai kostum sebagainya itulah. Tapi bila kita cerita dengan anak dia orang bila kita cerita pun dia orang jadi itulah cerita macam cerita budak-budak 3 tahun kan, macam dia orang pun taklah faham sangat. Itu more on aktiviti Christmas macam tadi kan, sekolah dia akan buat aktiviti Christmas tu berdasarkan pemahaman diorang apa Christmas tu. Macam background yang Tuan Haji Nicholas mention tadi jugalah kan, dia banyaklah dia punya version of the story dan sebagainya. Tapi kalau untuk sini dia katalah bila birth of Jesus dan sebagainya tu berlaku pada ketika tu, jadi dia ada yang 3 wise men, ada shepherd dan sebagainya. Siapa jadi shepherd, siapa yang jadi tu. Diorang kita mention itu based on pemahaman Kristian. Ni Kristian itu fahaman mereka berlaku ketika itu. Jadi dia orang more on bercerita tentang sejarah lah berdasarkan interpretasi mereka sendiri. Dan kita sebagai seorang Muslim, kita ada punya version kita ni yang bagaimana Nabi Isa itu lahir dan sebagainya lah. Jadi anak-anak faham je, dia more on bila dia orang buat terlibat tu more on dia orang terlibat dengan sekolah punya aktiviti, bukannya not more than that. Dia bukannya jadi macam religious punya aktiviti. Dia bukan, kadang sebab dia sekolah nursery kan, nursery dia bukannya ini macam kita di sekolah dulu, ini kita pelajaran agama Islam, ini pelajaran kita ni, dia bukan masuk macam sesi religious studies pasal Kristian. Dia more on school punya aktiviti. So dia buat tu ketika mana aktiviti masa Chinese New Year, dia orang akan buat dragon dan sebagainya kan. Ada dragon, ada buat fortune cookies dan sebagainya. Tapi bila ada Hindu punya celebration, Diwali, dia orang buatlah dia orang punya lampu dan sebagainya. Di sekolah memang buat aktiviti macam tu, tapi tidaklah dikaitkan dengan agama. Dan kita bila kita ceritakan anak gini, macam dia like macam budak-budak ni suka stories kan, apa-apa pun untuk mereka faham, dia macam dia faham. So jadi bila kita bercakap tentang agama Islam itu sendiri juga, for example ketika hari raya haji kan, kita kena juga cerita kepada anak-anak kan bagaimana the significance of pengorbanan Nabi Ibrahim alaihissalam. Bagaimana cerita itulah cerita Nabi Ismail, cerita macam mana dia nak berkorban dan sebagainya tu. Jadi kita benda ni akan memberikan mereka kefahaman yang betul lah tentang itu sendiri. Jadi rasa benda tu taklah menjadi isu sangat bagi kami lah, bagi as a family. Okay, terima kasih Dr. H. Sebelum tu saya nak ada link untuk para peserta, para pendengar, kalau mahu bertanyakan sebarang soalan, boleh lontarkan di link Slido ni di ruangan chat. Okay. Itulah, menariklah untuk dengar pengalaman anak-anak yang menyambut Christmas di sini. Saya rasakan pengalaman mereka menyambut Christmas dalam masa yang sama memahami ini adalah culture orang di sini, menjadikan mereka sedikit lebih matang kan, untuk menerima perbezaan pendapat, perbezaan agama, perbezaan pandangan. Tapi walaupun bagus pada pandangan saya lah untuk terdedah dengan perbezaan perayaan dan pandangan ini. Macam mana Dr. H seimbangkan antara kefahaman ini dengan memberi tahu mereka, okay, there is a clear line ataupun there is a clear boundaries kan, sama ada ini adalah Islam, ini adalah Kristian. Macam mana terangkan kepada anak-anak secara jelas lah apa yang boleh, apa yang tak boleh. Okay, in terms of penglibatan dengan anak tentang untuk menjadikan mereka clear kan dengan pemahaman tentang
Christmas ini sendiri dan Christianity lah kot, and as a general. Kami as a family kalau ada aktiviti sekolah, biasanya kami tidaklah menghalang mereka untuk terlibat. Apa-apa aktiviti yang penting, sebab anak-anak kami yang besar ni pun memang dia merasakan kepentingan anak-anak itu terlibat secara aktif lah dalam aktiviti. Mereka tidak being excluded dalam apa-apa benda yang di sekolah anjurkan. Tapi dalam masa yang sama, kita kena memberi penjelasan yang baiklah kepada anak-anak tentang apa yang mereka buat itu adalah berdasarkan adalah berkaitan dengan Kristian dan orang Muslim, apa kita punya pendapat dan sebab apa kita punya pandangan dan sebagainya. Kita jadi satu exposure anak-anak tu tentang Christianity itu sendiri, sebab mereka faham apa Kristian itu dan apa orang Kristian buat. In terms of benda-benda aktiviti yang diorang buat, macam di sekolah anak kami di Newcastle dulu, memang sekolah dia punya head teacher agak religious kot mungkin. Diorang ada hymn buku tu kan, buku yang diorang macam baca doa-doa Kristian tu kan. Diorang ada session lah setiap mungkin dalam morning diorang buat itu, tapi alhamdulillah anak-anak faham je lah. Diorang baca buku tu, dia macam dia are good things dalam tu kan. Obviously itu part of dia punya Bible kan, dan dia orang tahu Bible tu is Injil, dan benda tu bukan sama dengan Injil lah, tapi kita faham, kita punya as Muslim kita kena percaya Injil itu diturunkan pada Nabi Isa AS. Tapi sekarang ni Bible dah lain kan. Jadi benda tu membuka minda mereka untuk memahami agama itu dengan lebih luas, apa yang betul apa yang salah. Dan kita kena bagi feedback lah benda tu. Mereka Bible sekarang ni adalah bukannya sama dengan Injil yang terdahulu dan sebagainya. So this is penting untuk kita as parents untuk tahu apa aktiviti di sekolah juga. Kita tak boleh macam ignorant sikit kan, macam tak tahu anak buat apa kat sekolah. Sebab di sekolah anak-anak, cikgu-cikgu tu memang sometimes they tell you what they do at school kan. Itu part of requirement. Bila ada parents meeting, you have to ask the school teachers apa dia orang buat. Dan don't feel macam obliged lah, rasa macam nak buat apa yang sekolah buat tu lah. Macam bila ada berlaku apa, kita ada question, kita any doubt yang kita ada atau kita rasa tak happy, kena tanya sekolah. Dan I think for kita punya experience, cikgu tu memang agak accommodative. Dia sangat supportive lah dengan kita punya kerisauan dan sebagainya. Itu aktiviti sekolah. Macam benda-benda lain, macam aktiviti yang kita buat juga lah kan. Kita memberi kefahaman kepada anak kita based on kita punya tindakan juga. Kita kata macam apa yang kita boleh buat, apa yang kita boleh buat. Macam in terms of issue buat Christmas card dan sebagainya, kita aware kan, Christmas macam card tu sendiri bukannya religious, bukannya benda yang religious, itu more cultural kan. Dan bolehkah kita buat card macam di sekolah anak-anak, especially bukan di sekolah anak-anak sekarang ni, Islamic school, semua orang Pakistani ke orang Arab dan sebagainya, dia orang taklah bagi Christmas card kan. Macam anak-anak yang dulu, bila time Disember je, dia orang dapat banyak lah berlambat-lambat Christmas card daripada kawan-kawan dia orang. Jadi kita orang dapat je lah kan. Dan dia pun rasa obliged, kena tak bagi kat kawan dia orang. Dan as far as kalau kita baca buku Fatwa European Council, macam buku ni lah, buku ni mungkin siapa mungkin ada kan, pasal kad ni macam it is not haram lah untuk kita buat. Dan kami sometimes sekarang ni tidak, sebab kami dah tak ada experience. Dulu kami ada je lah, macam anak-anak dirasa nak oblige untuk balaskan, macam bila orang bagi kita nak balas lah kan. Dan mengikut kalau fatwa ni pun as a Muslim, kita memang macam untuk mutual respect dan sebagainya, satu tidak ada salah untuk kita memberi something as a return kan, especially bila orang greet kita something good dan kita nak bagi balasan benda yang baik juga. So, kalau kami hantar kad pun untuk budak-budak ni, sebenarnya Christmas card ni comes in various pictures kan. Kami taklah ambil yang gambar yang macam fatwanya macam kita kena avoid gambar-gambar yang ada cross ataupun gambar yang nampak yang very religious punya. Itu kan gambar, letak macam gambar Jesus ke semitulah, ataupun letak gambar church. Contohnya kami ambil gambar kartun ke gambar penguin dan sebagainya. Dan tulisan pun bukan mereka. Contohnya dia tulis season's greetings.
Sebab Christmas ni dia selalu associate juga dengan New Year kan, macam Happy New Year, selalu kita lah season Christmas. Budak-budak pun rasa happy juga, dia orang pun ada terlibat bagikan kawan-kawan dia orang bagikan. Even dengan neighbor pun macam sekarang ni tidak. Dulu kami ada neighbor yang agak rapat lah di Newcastle, yang mana dia orang every year without fails dia akan hantar kad kat kita. Tapi kami pun kadang as a return kita bagilah something kat dia orang, misalnya bagi kad yang pasal seasons greetings tu lah, sebab banyak interaction, dan dia pun bila ada isu pasal Islam pun dia banyak interaction juga. Jadi untuk anak-anak faham bila kita apa as a family apa yang kita buat, kita tak adalah buat decoration kat rumah kan. Dia kata benda ni tak perlu, dia faham lah, tak ada Christmas tree kat rumah, tak ada kita buat lampu kelam-kelip tu kan, dan tidak ada kita nak bagi hadiah. Based on our actions, ada anak-anak faham lah apa yang kita as Muslim perlu buat dan tidak perlu buat dalam Christmas ni sendiri. Itu kot mainly. Okay, masih betul, kita kena tunjukkan lah kan kita punya actions, and they will learn from our from daripada kita lah kan. Apa buku yang Dr. H tunjuk tadi? Islamic Fatwa, menarik Fatwa of European Council for Fatwa and Research. Okay. Dia ada banyaklah isu, bukan hanya isu Kristian je, tentang family issues dan sebagainya untuk orang yang hidup di negara barat. Okey. Terima kasih banyak Tish. Okey, Tuan Haji Nicholas sudah bersama kita lagi. Okey, so mungkin ramai yang nak bertanya-tanya lah kan, sebenarnya tentang hukum kan, benda yang paling semua orang suka tanya kan. So apa sebenarnya Tuan Haji hukum mengucapkan Selamat Hari Christmas, menyambut Hari Christmas, dan mungkin kita panggil Jesus itu sendiri kan. Apa sebenarnya pandangan Tuan Haji Nicholas lah, macam mana kita sebagai seorang Islam ni sebenarnya sepatutnya menyambut Christmas ni. Mungkin ada pengajaran daripada Sabah Sarawak ke contohnya kan, sebab Sabah Sarawak kan majoritinya Kristian kan contohnya. Apa pandangan Tuan Haji Nicholas? Oh, maaf lah, off tadi. Okey, terima kasih soalan tu. Kalau kita melihat kepada sambutan, kalau pada masa ni lah kan, saya sendiri kan, as much as possible saya cuba untuk mengelak tau sebenarnya untuk berada bersama dengan keluarga masa hari Christmas. Itulah latar belakang yang macam tu dulu kan, agak keras lah, syadidnya pegangan dulu, yang memang saya tidak mengucapkan Merry Christmas apa semua kepada keluarga ni. Memang sampai sekarang saya tak ucapkan Merry Christmas. Tapi sejak kebelakangan ni agak lembut sikit. Saya tengok ada fatwa-fatwa yang mengizinkan fatwa daripada contohnya Syekh Yusuf Al-Qaradawi, yang mana dia kata Syekh Yusuf Al-Qaradawi ni dia mewakili Union of Muslim Scholars. Union of Muslim Scholars maksudnya ada 90,000 asatizah dan para ulama seluruh dunia lah. Dan dia juga sits on the board of European Fatwa Council. Buku yang ditunjuk tadi tu di antaranya ialah kerja Syekh Yusuf Qaradawi dan juga bin Bayah, Syekh bin Bayah. Dia mengatakan, I do not see any harm in congratulating the people of for their festivities by a person who has connection, blood relations, neighborhood, social friendship, or other social relation with them, which will often require mutual affection and kindness. Dan dalam dia punya penghujahan dia tu, saya lihat banyak logiknya lah, banyak perkara yang masuk akal lah. Sebab diantaranya ialah special relation between people of the book and Muslims kan, sehingga boleh makan makanan mereka dan boleh mengahwini wanita daripada ahli kitab kan. Jadi dia kata ada di situ ada special relation, dan bila seorang itu sudah berkahwin contohnya dengan seorang ahli kitab,
sudah tentulah dari segi relatif dia pun ramai yang ahli kitab. Jadi what kind of relationship is it if you cannot congratulate them during dia orang punya time yang dia menyambut perayaan itu. Jadi menarik Si Yusuf Qaradawi punya argument ni panjang dan benda tu sebenarnya ada dia punya saya ada simpan dia punya PDF dia pun dari segi summary of argument dia tu. Kalau nak kita boleh bagilah saya mungkin cuba kalau ada link saya berikan link untuk download si Yusuf Al-Qaradawi punya argument ni. Dan demikian juga dengan mufti di Malaysia. Surprisingly Malaysia pun masya-Allah dia mufti saya bersamahah Datuk Zulkifli Al-Bakri dulu sekarang ni dia dah jadi Menteri Agama kan. Dia pun mengeluarkan fatwa nothing wrong in wishing Merry Christmas. Jadi ucapan Merry Christmas itu sendiri satu yang boleh diucapkan kan. Dan berikutan dengan juga Majlis Fatwa Kebangsaan Malaysia yang mana dikeluarkan fatwa oleh Majlis Fatwa Kebangsaan. Bunyi dia begini memberi ucapan tahniah dan selamat atau mengirimkan ucapan melalui kad atau alat-alat telekomunikasi seperti email atau sistem pesanan ringkas SMS dan sebagainya kepada orang bukan Muslim sempena dengan perayaan agama mereka adalah harus. Ini teks dia. Dengan syarat ucapan itu tidak mengiktiraf, memuji atau memuliakan agama bukan Muslim serta tidak menggunakan sebarang simbol atau lambang keagamaan mereka dalam kiriman ucapan tersebut. Jadi fatwa ini dia bukan hanya Christmas even di Bali dan sebagainya dia punya fatwa ni sebab dia umum perayaan agama yang berlainan daripada agama Islam. Jadi dia harus dengan syarat tidak mengiktiraf, memuji atau memuliakan agama bukan Muslim itu serta tidak menggunakan sebarang simbol atau lambang keagamaan mereka dalam kiriman ucapan tersebut. Jadi ini agak meringankan urusan kita dengan mereka yang bukan beragama Islam di negara yang majmuk seperti Malaysia dan apatah lagi kalau di negara yang minoriti seperti di UK dan sebagainya. Dan begitu juga dengan European Fatwa Council. Saya ingat dia punya fatwa tu pun ada juga dalam simpanan saya, mungkin saya boleh kongsikan insya-Allah kalau sempat nanti apa teks fatwa yang membolehkan kita untuk memberikan ucapan sekadar memberikan ucapan untuk meraihkan hubungan yang kita ada dengan mereka. Jadi saya sendiri pun sekarang menggunakan perkataan seperti seasons greetings Masih lagi saya tidak sebutkan Merry Christmas, tetapi saya menggunakan istilah yang menunjukkan bahawa saya meraihkan bahawa mereka gembira pada masa ini. Dan saya pun, kalau dia gembira, saya pun turut gembira. Dan saya mau bina hubungan dengan mereka dengan baik supaya saya boleh berdakwah pada mereka lah. Itu tujuan dia. Wallahualam, mungkin harap dapat menjelaskan sedikit lah soalan ni. Wallahualam. Okey, terima kasih banyak Panji Nicholas. Betul, kita hidup dalam masyarakat majmuk kan. Orang sekeliling kita, especially kami yang di UK dan Ireland ni, semua yang menyambut Christmas kan. So kita tak boleh larilah daripada topik ni. Ada satu soalan daripada pendengar. I wish to share about Jesus to non-Muslims friends and also ask my children to share with their friends. Any do's and don'ts, since this is quite a sensitive topic? Yeah, it is a sensitive topic. Especially kalau you come with trying to differentiate, kan? You come up with the differences. Dia jadi sensitif sangatlah. Even if you come with the similarities pun people will doubt apa pasal dia nak bercakap dengan aku pasal Jesus. Dia akan sangsi. Apatah lagi kalau dalam masyarakat yang memang dah biasa, Muslim memang kalau dekat London tu Hyde Park, memang dia lah kan, memang orang Islam dia memang nak berdakwah pada orang Kristian dan sebagainya, yang berlaku pertembungan. Jadi
it could be a very sensitive topic, but if you talk about similarities, persamaan, respect for the virgin birth, acknowledging the virgin birth, acknowledging the greatness of Jesus as a prophet, the miracles of Jesus, accepting that he have done miracles, accepting that he is born of a virgin mother without the intervention of a male, acknowledging dia punya his attribute, his akhlak yang baik dan sebagainya itu kan. It could build bridges, tapi be careful lah, maknanya it could also be viewed negatively by those who are already used to this polemics of the way Muslims have been approaching the Christians with the use of Jesus as the approach kan, discussing Jesus. Jadi you may not, especially if you don't have that deep knowledge, kan, and you want to start a discussion about this matter, maybe it's better to skip it lah, tak payah tak payah masuk dalam sangat, just berbasa-basi dari segi on the surface of it, we are both believers of the one and only one God. We both acknowledge Jesus though differently. Kita memberi akhlak yang baik, perhubungan yang baik melalui bukan melalui debates, tapi melalui building harmonious relationship, building bridges yang mana akan sampai kepada mereka kebaikan-kebaikan umat Islam itu. Mungkin di situ dakwahnya akan lebih berkesan. Kalau kita mempunyai ilmu pengetahuan yang mendalam mengenai dengan Jesus, mengenai dengan Jesus versus Nabi Isa, we're talking about the same person, tapi of course the concept will be different, right? And you know the subtleties of the differences, and you know how to go into the discussion and not hurt their feelings, kan? You come out of it winning their hearts. Itu yang penting sebenarnya. You go into a discussion, you cakap about similarities ataupun differences pun, akhirnya you win their hearts. That is how dakwah can happen lah. Kalau kita tidak pasti mengenai dengan satu perkara itu, kita jangan masuklah, nanti dia akan menjadikan perhubungan itu lebih teruk lagi. Itu yang disebutkan oleh Dr. Abdul Karim Zaidan kan, kata dalam amar ma'ruf nahi mungkar ini, yes, the biggest ma'ruf is la ilaha illallah, mentauhidkan Allah SWT, and the biggest mungkar is mensyirikkan Allah SWT. Tapi dalam dakwah ni, kita nak masuk berdakwah pada seorang itu, dia hendaklah kita tahu macam mana nak buat sehingga akhirnya bila kita keluar daripada perbincangan itu, dia dapat hasil yang lebih baik daripada sebelum kita memulakan perbincangan itu. Wallahu a'lam. Terima kasih banyak Tuan Haji Nicholas. Itulah, so natijah ataupun hasil daripada perbincangan atau diskusi antara kita dan orang Kristian yang menyambut hari Christmas ni, sepatutnya hasil dia lah hasil yang baiklah kan. Maksudnya kita bukannya nak argue ataupun nak bergaduh kan, tapi kita nak cari common ground and dekatkan the relationship lah kan. Ada satu lagi soalan untuk Tuan Haji Nicholas daripada peserta. How to explain about God, that there's a bigger power above us which cannot be seen by naked eyes but does exist? Kita ada kaitan dengan Jesus, tapi ada soalan tentang God-nya. Interestingly, about this higher power, not all Christians are of the same of the same understanding about Jesus, of Trinity. Because kalau kita tengok agama Kristian ini sendiri pun, dia sudah pecah, kepada berpuluh ribu churches, 41,000 different churches. Tengok
kajian daripada Mandala. Kalau Pew Research Center dia mengatakan 41,000 different churches. Kalau grup yang lain mengatakan 30,000, 20,000 different type of churches. Dan some of these churches, dia dah memang iktiraf dah pun bahawa Jesus itu hanyalah seorang manusia biasa. Dia bukan seorang daripada oknum Tuhan. And the list is bukan sedikit list ni. If I have the capability to show you, I don't know whether I can show you the list of churches in my PowerPoint presentation. I try to present. Boleh ke? I can share ke? Boleh, silakan. Okay, let me try to share kalau boleh. Okay, do you see it? Nampak? Okay, nampak. Yeah, okay. So these are lists of non-Trinitarian churches. What does it mean by non-Trinitarian? It means non-Trinitarian. Dia tidak percaya pada Trinity. Dia percaya pada unity of God. Okay, various shades of different types of ni, tapi all believe that there is a greater power. There is only one God. So kalau jumpa orang-orang daripada churches macam ni kan, you don't need to convince them about oneness of God. They already believe in oneness of God. So probably what you need to do is go into discussing with them about Prophet Muhammad, peace be upon him kan, sallallahu. Because dia dah percaya dah, la ilaha illallah tu dia dah percaya dah. Tapi Muhammad Rasulullah dia tak percaya. Jadi mungkin our discussion goes into Muhammad Rasulullah. Not so much about the existence of God. Of course, kalau you're talking about atheists, then atheists ataupun agnostics, then the existence of God itu yang kita kena masuk. Tapi let me share with you about these non-Trinitarian churches. I have 4 pages full of different types of churches that are non-Trinitarian churches. Mana dia orang ni percaya Allah itu Esa. So if you come across this group, Iglesia Ni Cristo, Church of Christ, kebanyakan di Philippines, Kingdom of Jesus Christ, Jesus Miracle Crusade, La Luz del Mundo, Members Church of God International, Swedenborgian, Christian Science, the group of Christadelphians, macam-macam nama group of churches ya. Rocky Mountains Latter-day Saints, British Israelism, sorry, terdouble entry tadi tu. Rocky Mountain Apostolic Churches, Church of Christ, Temple Lot, Assemblies of Christ, macam-macam jenis gereja sebenarnya. Unitarian when you see the word Unitarian usually there are people who are Unitarian, they percaya in the oneness of God jadi okay, so when you meet people who are, say for example, atheists or agnostics kan, how do you talk to them about the existence of one God and the power of the powerfulness of this God? Dia itulah maknanya kalau kita lihat dalam Al-Quran itu, Allah SWT menyuruh kita untuk mengajak mereka untuk berfikir mengenai dengan penciptaan, the greatness of this creation, bagaimana hebatnya. Wa fi anfusihim afala tadhakkarun, apa yang dalam diri mereka itu apakah mereka tidak berfikir kan? Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana annahu al-haq. Kelak kami akan menunjukkan kepada mereka kebesaran kami, ayat-ayat kami ya, fil afaq, pada alam ini, ada wa fi anfusihim, dan dalam diri mereka, hatta yatabayyana annahu al-haq, sehinggalah mereka mengetahui dengan sejelasnya bahawa kami adalah yang sebenar. Jadi manusia itu sendiri dia sudah ada sebenarnya dalam diri dia itu mahu percaya kepada Allah SWT, because it's ingrained, we are born with that. It's just that our surrounding, dia dibesarkan dalam keadaan dan mungkin experiences yang dilalui dalam kehidupan menyebabkan fitrah itu tenggelam kan. Jadi mungkin pada kita ialah bagaimana supaya kita boleh mengajak mereka berfikir ya, mengajak mereka berfikir dengan melihat kepada kehebatan alam ini, mengajak mereka berfikir bahawa di situ dari segi logiknya penciptaan ini dia ada 3 kemungkinan logik penciptaan ini. Iaitu apakah mereka mencipta diri mereka sendiri,
Atau apakah semua ini terjadi daripada tidak ada apa-apa, ataupun apakah semua ini terjadi dengan penciptaan Tuhan. Jadi ada 3 saja possibility, sama ada mereka cipta diri mereka sendiri, which is not possible, kan? Dan yang keduanya ialah mereka terjadi sendiri, out of nothing. That's even more impossible. Dan yang ketiganya ialah bahawa Allah SWT menciptakan mereka. So kita mengajak mereka berfikir, kan? Kalau mereka katakan bahawa mereka terjadi daripada tidak ada apa-apa, tiba-tiba jadi dengan by chance, then what is the probability of that happening dari segi theory of probability? Kalau kita kira dari segi probability of that happening, daripada tidak ada apa-apa, daripada hanya air dan tanah, tiba-tiba bercampur billion of years, dia jadi satu makhluk yang intelligent. Ada seorang British mathematician, John Hoyle, scientist, dia mengatakan bahawa the probability of that happening, kemungkinan untuk itu berlaku, ialah dia kata seperti anda mengatakan satu hurricane datang dan dia hentam satu junkyard. Junkyard ni tempat kita buang besi, kereta buruk apa semua situ. Satu hurricane datang, create havoc dekat situ. Okay. And at the end of that process tu, tiba-tiba sudah tersedia satu Boeing 747 complete with the instrumentation apa semua ready to fly. That is the possibility of one intelligent life happening by chance, which is basically impossible lah dari segi teori of probability. Jadi orang-orang yang berfikir ini, mereka akan jumpa bahawa di situ it cannot be. Even satu intelligent being pun tak boleh jadi by chance. Lagilah billions of species yang ada di muka bumi ini kan terjadi by chance, it's impossible. Boleh juga kita mengajak mereka berfikir dengan melihat kepada ayat-ayat sains dalam ayat-ayat yang berbentuk saintifik dalam Al-Quran, kan, ayat-ayat yang menunjukkan bahawa ayat-ayat dalam Al-Quran itu bukan daripada manusia yang sembarangan. Boleh baca buku Abdul Ahad Omar ataupun Gary Miller. Gary Miller, Canadian broadcaster dan mathematician, dia masuk Islam. Dan dia mengatakan bahawa di antara sebab dia memeluk agama Islam is because of the miracles of the Quran. Miracles of the Quran. Bahawa di situ dia ada a theory of dia panggil elimination. Dia eliminate all those impossible scenario of the Quran originating from other than God. It must be from God. Boleh baca buku tu, The Amazing Quran by Gary Miller. Boleh download pun PDF dia dalam internet. The Amazing Quran by Gary Miller. Dan kita boleh baca juga buku seperti yang ditulis oleh Maurice Bucaille, seorang saintis daripada Perancis yang memeluk agama Islam dan menulis buku The Bible, the Quran and Science. Okay, jadi di situ ada banyak fakta-fakta saintifik yang mustahil ini adalah daripada manusia, dia mesti daripada divine source. Dan boleh kita juga membaca daripada buku The Bible, the Quran is the Quran compatible with science oleh Dr. Zakir Naik. So references are there untuk membantu kita untuk menerangkan mengenai dengan there is a greater power. There is a greater power and that power is the one and only one God, Allah Subhanahu Wa Taala. Tak tahu kau dapat menjawab ke tidak soalan itu dengan baik. Saya harapkan dia adalah manfaatnya, insya-Allah. Wallahu a'lam. Ya, terima kasih banyak Tuan Nicholas. Banyak buku-buku yang Tuan Nicholas mention tadi kan, yang boleh reference, contohnya The Amazing Quran by Gary Miller dan beberapa lagi buku tadi. Mungkin boleh ni lah kita boleh baca. Ada lagi 2 soalan. Mungkin saya tanya Dr. H lah kot lah. Macam tadi ada mention tentang Christmas Carol and then nativity play, berdasarkan kefahaman Dr. H dan pembacaan buku tentang fatwa itu, apa
pandangan DTH in terms of like hukum kita join nativity play di sekolah ni kan, walaupun yalah, ada mungkin ada setengah parents yang kata macam tak selesa kan, tapi apa pandangan DTH dalam approach benda ni kan, selain hukum tu sendiri kan. Itulah bagi kami, sebab mention tadi kan nativity play ni kalau di sekolah-sekolah so far anak-anak kami dibuat kebanyakan masa di nursery, masa dia kecil dia tak faham apa sangat. Jadi kami benarkan je lah sebab itu part of school activities. Dia more macam play cerita yang tidak adalah di associate dengan macam dia kata dia kena Jesus dan sebagainya. Jadi kami tidaklah restrict benda ni kepada anak-anak lah. So macam situ part of school activities yang diorang lalui untuk memahami apa itu Christmas, apa yang berlaku ketika Christmas itu sendiri. Part of dia punya teaching on Christianity punya belief jugalah. Tapi seperti yang I mention tadi jugalah, dia bukannya dalam tujuan untuk preach, untuk menarik perhatian anak-anak tentang Christianity, tapi more on education. Dan bila tanya anak-anak pun, dia orang tidaklah berpendapat pasal Jesus itu disamakan dengan Tuhan dan sebagainya. Sebab kita always bila aktiviti di sekolah ni, apabila kita aware apa anak-anak kita buat, kita cubalah sebanyak mungkin untuk question, sekan tanya dan terlibat sama dengan apa yang dia orang buat. Even kadang dia jemput parents untuk hadir dan kita kena cuba hadir lah. Dan bila hadir, kita kita tanya anak kita apa yang diorang buat itu, itu pandangan dalam Kristian, dan kita sebagai Muslim apa kita punya belief is different. Dan dalam masa yang sama, sekiranya kita rasa kurang selesa, itu tidak menjadi halangan untuk kita berjumpa dengan cikgu kan, sebab cikgu always have times every few months ada parents meeting dan kita kena mention apa yang kita tak happy. Tapi bila kita bercakap dengan cikgu ni, kita kena be sensitif. Bukan sometimes orang merasa apakah cikgu ni ada tak sensitif tentang agama lain, tapi kita pun kena be sensitif dengan perasaan ataupun pandangan cikgu itu sendiri juga, sebab cikgu tu ada dia punya rules kan, dia punya teaching, benda yang kena buat based on tugas sebagai seorang cikgu. Dan kita sebagai parents, if we are not happy, there are ways that we can explain to teacher nicely, bukannya kita dengan rasa marah dan sebagainya, kita rasa I don't want my children to get involved with this blah kan. Kita cakap kita not happy, dan sebenarnya cikgu ni dia appreciate, dia akan explain dengan sebaiknya. Sebab the last thing that we want to do is bila kita buat macam ni, dia akan create a barrier kan between kita as Muslim dengan cikgu itu sendiri kan. Kita tak nak buat macam look at this Muslim parents, macam dia unnecessarily being negatif, macam agak sangat negatif lah dengan perkara ni, menyebabkan merasa tak suka dan sebagainya. Takut menyebabkan cikgu tu akan jauh dengan Islam itu sendiri. Sebab kita as a Muslim, especially in the UK dan di mana-mana lah yang negara yang minority Muslim ni, we have to try our best lah kan, untuk menjadikan kita sebagai Muslim ni tidak menimbulkan unnecessary barrier antara kita dengan non-Muslim. Sedangkan kita aware lah kan, cikgu ni bukannya bertujuan untuk menarik anak kita daripada kefahaman yang kita nak cuba bentuk, tetapi mungkin satu tanggungjawab itu dapat mengikut pengalaman dengan anak-anak lah, insyaAllah. Okay, terima kasih banyak Dr. H. Betul lah kan, saya setujulah kan, kita kena sensitif dengan cikgu, tapi dalam masa yang sama dia highlights the importance of ibu bapa punya role tu kan sendiri dalam kita explain kepada anak-anak kita lah kan. Maksudnya kita bukannya hantar anak-anak ke sekolah dan just hope everything will be okay, and then kalau ada yang kita tak setuju kita rasa marahan, tapi dia sepatutnya kita ambil role yang lebih aktif lah kan dalam pembelajaran anak-anak kita. Okay, soalan untuk Encik Nicholas, mana kan
Tuan Haji sendiri sekarang dekat HCF punya office kan. Mungkin ada yang tertanya-tanya dan tertarik kan, apa sebenarnya yang Hidayah Center Foundation di Malaysia ni buat, dan ada sedikitlah latar belakang dan mungkin pengenalan atau aktiviti tentang apa yang HCF buat di Malaysia. Terima kasih. Ini soalan cepu mas, soalan yang sangat baik. Terima kasih. Hidayah Center ni kita dua perkara yang utama yang kita buat. Yang pertama ialah kita berusaha untuk menyampaikan Islam kepada masyarakat majmuk di Malaysia dengan membina hubungan yang harmoni dengan tidak menyebabkan keresahan di kalangan masyarakat lah. Kita berusaha untuk bridge dengan yang non-Muslim di Malaysia. Dan yang keduanya, kalau mereka memilih untuk memeluk agama Islam, kita memberikan sokongan kepada mereka, bantuan kepada mereka lah. Dan kita melakukan itu dengan staff kita sekarang dalam lebih kurang 70 orang full time staff, ada di semua negeri di Malaysia, dan kita ada 2,300 volunteers yang membantu kita untuk menyampaikan usaha-usaha yang kita buat inilah. Barely enough because kita daripada 30 juta rakyat Malaysia, masih hampir 40% lagi yang belum mengenali agama Islam kan. Belum sampai kepada mereka risalah Islam itu dengan cara yang munasabah. Mungkin dia sebab duduk di keliling orang Islam, dia nampak, tapi dia nampak mungkin tidak the complete picture kan. Dia nampak apa yang dia nampak lah. Macam gajah tengok berapa orang yang tengok gajah daripada berbagai sudut, orang buta kan, satu pegang kaki, satu pegang ekor, gitu kan. Jadi mungkin belum complete picture tu. Jadi kita nak kena sampaikan dengan baik kepada masyarakat apa dia Islam sebenarnya. Dan mereka yang memeluk agama Islam ni bukan sedikit di Malaysia, ramai. Kalau kita tengok di Sabah 200,000 orang yang telah memeluk agama Islam. Di Sarawak 45,000. Dan di Semenanjung pun ada ramai lah. Jadi kita punya kerja tu tidak sedikit lah untuk nak membantu saudara-saudara baru ni supaya mereka bila memeluk agama Islam tu menjadi umat Islam yang kuat, dan mereka berpegang kepada Islam dengan baik, dan mereka menjadi orang-orang yang melaksanakan Islam dalam kehidupan mereka dan berkongsi pula Islam kepada keluarga mereka yang belum mendapat hidayah. Itu kerja utama kita di Malaysia, dan kita mengalu-alukan siapa-siapa yang mau bersama dengan kita untuk bersama mencari ruang untuk menyumbang, mencari pahala di jalan Allah SWT itu, kita bersama-sama insya-Allah dalam Hidayah Center ni. Dan Hidayah Center pun kerja kita berkongsi dengan NGO yang lain. Kita tak buat kerja sendiri, kita buat kerja bersama-sama dengan banyak NGO insya-Allah. Okay, terima kasih banyak Tuan Haji Nicholas. Satu tugas yang sangat besar, sangat berat lah kalau kita fikirkan. Dan sebelum tu saya jemputlah kepada para pendengar, para hadirin semua, kalau ada yang mahu bertanyakan soalan, silakan, boleh buka mic. Okey. Boleh buka mic ataupun kalau nak type pun boleh. Sementara Tuan Haji solat sebentar. Okey. Kalau tiada soalan, ada ke? Tuan Haji pergi solat sebentar. Okey.
So insyaAllah saya concludekanlah kita punya forum pada hari ini. Antara take home message lah yang saya dapat pada hari ini. Mungkin kalau ada penghadirin yang mahu berkongsi pun boleh. Dan yang pertama ialah ibu bapa kan, kita sendiri kan. Saya anak saya sendiri masih lagi kecil, belum lagi boleh faham kan, tapi kita kena prepare lah kan, dan untuk berdepan dengan situasi-situasi menghadapi Christmas ni. Kita perlu terlibat secara aktif kan, untuk berkomunikasi dengan anak-anak. Kita kena tanya kan, macam Dr. H cakap tadi, kita kena tanya apa yang buat di sekolah, apa yang belajar, dan kalau ada sebarang informasi ataupun benda yang kita rasakan mungkin kita perlu berikan lebih penjelasan, kita kena engage in a healthy discussion bersama anak-anak. Kita tak boleh menjadi ibu bapa yang ignorant, yang berlepas tangan kan. Itu adalah bukan cara yang sebaiknya lah, and especially dalam topik Christmas, Jesus ni sebenarnya kan adalah benda yang sangat penting kan. Dan kita sebagai ibu bapa sepatutnya menjadi contoh lah terhadap apa yang boleh buat ataupun yang tak boleh buat. Dan contohnya kalau kita rasakan ini adalah perkara yang kita perlu elakkan, kita kena tunjuk melalui contoh kan. Tapi dalam masa yang sama kita kena juga menjadi contoh sebagai seorang penganut Islam yang baik kan, bukannya negatif ataupun umat Islam yang menjauh, yang memandang agama lain sebagai serong ataupun terlalu berjauh diri lah kan. Kita kena cari jalan tengah, especially dalam masyarakat majmuk dan di UK dan Ireland inilah. Okay. Dan ketiga ialah tentang hukum itu sendiri kan. Ada hukum yang menjelaskan macam Tuan Haji share tadi kan, daripada Syekh Yusuf Qaradawi kan, dibenarkan untuk kita wish kepada rakan-rakan dengan tujuan untuk meraihkan kegembiraan mereka kan. Dan juga berdasarkan Yusuf Qaradawi dan juga pandangan mufti wilayah. Okay, terima kasih semua. Sebelum tu Dr. H ada apa-apa kata-kata penutup ataupun yang mahu disampaikan? Kita lah nak kata tu, mungkin yang boleh cakap kita as Muslims kan, especially di UK, kita kena aware lah kan, Christmas ni adalah satu tempoh masa ataupun ketika di sini musim perayaan yang mereka sangat appreciate sebenarnya. Orang-orang dia orang satu musim yang penuh dengan happiness, dia orang jumpa family dan sebagainya. Jadi kita kena aware dan appreciate benda ni. Kita betul suasana yang ada ketika Christmas dan greetings, season greetings ni ketika Christmas. Jadi as much as possible kita tidaklah mahu apabila kita kerisauan kita ni, bila kita rasa ni untuk kerisauan kita tentang keterlibatan anak-anak dengan Kristian ini menyebabkan akan menjadi mengeruhkan keadaan kan. For example, contohnya kita macam very protective ataupun very argumentative, ataupun kita sangat macam kita banyak menyebabkan, especially kalau berurusan dengan sekolah, menyebabkan mereka risau tak tentu hala kan tentang benda ni. Sedangkan apa yang mereka nak cuba bentuk ataupun mereka nak buat suasana Christmas tu suasana yang mana family hidup bersama dan sebagainya. Jadi kita kena appreciate benda ni, dan kita as much as possible jangan cuba untuk menjadikan isu ini untuk kita mencari ruang untuk menjadikan satu perbalahan ataupun perdebatan yang tidak berkesudahan, especially bila kita di sekolah ataupun di tempat kerja dan sebagainya.
itu kita kena ada sensitivity benda-benda sebegini. Dan kita yang pentingnya, yes, kita appreciate, kita agree adanya Christmas dan kita itu celebration yang diorang buat, dan kita make them aware that we have our own beliefs dan apa yang kita buat ke Christmas is different. Itu yang penting kan, especially untuk anak-anak faham juga. Kita di rumah kita taklah celebrate Christmas kan, kita ada Christmas dinner. Walaupun saya aware lah ada golongan yang Muslim, even di UK ni, yang buat Christmas dinner, dia celebrate seolah-olah untuk imitate kan benda ni. Memang dalam European Fatah Council dia macam disagree lah benda ni, sepatutnya kita elakkan. Tapi yang macam bentuk wish tu kan, itu satu benda yang akan memberi membentuk satu komuniti yang lebih rapat dan menghormati, dan benda tu dibolehkan. Dan kalau kita tempat kerja pun bila ada Christmas dinner terlibat dengan dia ada minum arak sebenarnya, tu benda yang something that definitely kita kena have our own belief, dan kita kena be strict with it lah kan. Itulah pasal Christmas ni banyak benda yang kita banyak more on our especially dengan anak kita punya kita punya kita punya action, kita punya amal, itu yang akan anak-anak lebih faham daripada kita banyak bercakap kan. Kalau kita explain anak benda-benda ni Christian ni Christmas, tapi kita punya action tu berlainan, jadi susahlah untuk anak-anak faham. Jadi kita untuk memastikan anak-anak kita tidak terpesong atau benda itu yang kita takut kan, kita kena pastikan keluarga kita ni mengamalkan Islam dengan sebaik-baiknya, dengan betul melaksanakan apa yang dikendaki dalam rukun Islam dan rukun iman itu dengan sepenuhnya lah. Jadi anak-anak kita kena faham what is the fundamentals of Islam, what the fundamentals of faith. Apabila di sana itu bercakap tentang percaya kepada Prophet, dia tahu tentang Prophet Isa kan, ada percaya kepada kitab, adanya Injil dan sebagainya. Jadi kita kena make sure anak-anak kita faham, dan insya-Allah apabila mereka dapat benda-benda pasal Christianity yang kita mungkin tak aware, jadi mereka akan dapat menyangkal akan fahaman yang tersebut. Yang penting lah kan, yang penting itulah bila di UK ni you have to get involved with lots of activities dengan komuniti Islam itu sendiri, especially bila berlakunya hari raya kan, Idul Fitri, Idul Adha. It is a big festival for us, dan apabila kita terlibat dengan masjid, terlibat dengan aktiviti di komuniti, jadi anak-anak akan nampak, oh yes, during Christmas period di sekolah mereka memang buat macam ni, dia orang hebat bagi hadiah. Tapi alhamdulillah in my case as Muslim, dapat juga hari raya, dan kita visit dan we have insyaAllah another alternatives as Muslim. Dan insyaAllah bila kita buat benda ni, anak-anak pun akan rasa itulah, akan tidak rasa macam ketinggalan lah adanya banding dengan rakan yang non Muslim. Itu je kot mainly, dan itulah yang penting lastly but not least, bila kita expose family kita dengan benda ni, dan kita try our best, dan kita kena banyak doa lah kan. Obviously in the UK, I know some people have difficulties, anak-anak di sekolah, kerana sometimes they get rakan-rakan punya peranan kan, rakan tu dapat influence. Sebabnya kita kena banyak doa lah kan. Doa is our main senjata juga lah kan dengan Allah. So Allah protect our family. Semoga kita sentiasa berada di jalan yang benar ini. Kerana we can try our best, tapi dengan suasana sekarang, dengan ada internet dan sebagainya, sometimes ada banyak exposure yang kita tak mampu untuk protect everything kan. Jadi insyaAllah semoga Allah memudahkanlah kita, walaupun dengan pelbagai aspek itu kan. Jadi insyaAllah dengan kita punya usaha ilmu yang ada ni akan menjadi satu untuk protection untuk keluarga kita juga. So Allah. Itu je kot insyaAllah. Terima kasih banyak Dr. H atas kesimpulan tadi. Ada satu soalan daripada saya bacakanlah, mungkin Tuan Haji Nicholas boleh jawab. Apakah pendirian kita akan berbeza sebagai individu dan sebagai wakil komuniti? Contohnya ucap hari Christmas kepada jiran adalah acceptable, tapi adakah sebagai wakil komuniti Persatuan Muslim UK, contohnya boleh ucapkan Happy Christmas kepada masyarakat awam di UK?
Soalannya ialah kalau sekiranya kita mewakili sebagai komuniti wakil kepada komuniti Islam, boleh tidak kita pergi berjumpa dengan dia orang dan mengucapkan Merry Christmas kepada mereka ya? Itu soalan dia ya. Masya-Allah. Ini nak minta fatwa ke apa ni kan? Tapi kalau fatwa Yusuf Qaradawi dan sebagainya itu sudah jelas maknanya tidak ada masalah untuk kita nak mengucapkan Merry Christmas kepada mereka asal tidak disertakan dengan pengiktirafan kepada kekufuran yang mereka lakukan. Kita lebih-lebih pula kan, we congratulate you on the birth of Jesus Christ, the Son of God. Kita pula yang pergi cakap kan, benda-benda yang tak sepatutnya kita cakap kan. Cakap Merry Christmas, season's greetings, itu diharuskan sebagai satu yang berbasa-basi begitulah. Maknanya building relationship, being positive with them. Tapi itu tidak bermakna kita compromise dengan pendirian agama kita. We are very sure that we are on the truth. We are very sure that they are on falsehood. Tetapi apabila kita ditugaskan sebagai orang yang nak membina hubungan dengan masyarakat yang lain oleh komuniti kita, then it's our responsibility untuk berjumpa dengan mereka dan kalau perlu makan malam dengan dia orang kan, semua tidak ada masalahnya selagi mana dia tidak melibatkan kita ibadah tidak melibatkan ibadah dan mengganggu dari segi akidah kita. Satu lagi sebenarnya begini kita bila berhadapan dengan orang ni, kalau dia adalah daripada kalangan masyarakat biasa dan kita tidak perlu untuk berhujah dengan dia orang, kita just bina hubungan yang positif dan kita tunjuk akhlak yang baik, ada sedikit-sedikit mengenai Islam yang kita ada peluang sampai kita sampaikan mengenai rukun iman, rukun Islam dan sebagainya yang simple-simple itu. Kalau level itulah levelnya orang yang kita jumpa, alhamdulillah kan. Kita okey je kalau macam itu kan. Tapi kalau levelnya adalah level macam David Wood contohnya lah, David Wood, ataupun levelnya adalah level Christian Prince. Semua tahu nama-nama ni kan? Tak tahu Kalau korang tak tahu, saya terkejut lah. Sebab kita di Malaysia pun tahu dia punya keadaan ni kan. Dan kalau kita jumpa geng-geng yang macam ni, maknanya serious Christian apologist yang kita cakap apa pun tak guna sebab dia memang nak cari salah je, nak bantai je kan. Then I think you should not expose yourself to harm in a way yang you're not prepared kan. I go all the way to the UK to learn from these people, to learn from iERA, to learn from Sapien Institute yang ada dekat UK kan. Nak belajar daripada Abdul Rahim Green, nak belajar daripada Yusuf Chambers. And these people are in the UK kan. So I think you have exposure to them. Dia orang ni in the forefront of the intellectual challenge of atheism. Mungkin some of the arguments I give pun dah tak relevan dah sekarang kan. Dia orang punya argument is more advanced Dan saya masih lagi sebenarnya belajar dan I envy you people yang dekat UK ni because you are so close to them. Then you have the opportunity to actually invite them to your communities kan. I think do that. Kalau if you need, then you are faced with people who the challenges is beyond you. Know that there are people who are also capable, dan punya capability itu beyond in that area lah kan. Kalau Dr. H mungkin dia punya area doktor itu dia pakai bagaimana tu kan. Kita belajar daripada dia. Ataupun kita minta ubat daripada dia kan. Tapi kalau certain people with that kind of challenges. And satu lagi, anak-anak kita kan. Anak-anak kita mungkin soalan dia bukan level soalan yang kita boleh jawab tau. Kadang-kadang budak-budak ni. In their innocence, dia tanya soalan, kita tak reti nak jawab kan. That is something that we must be very careful kan. Kita jangan let them go with an impression that Islam has no answers. Islam ada answer, tapi it might not be with us. It might be with someone else who have more knowledge than us. Make it available to your community. Kan? I think in our communities ni mungkin kalau di sana di UK tu mungkin ada je yang being challenged in terms of dia orang punya intellect, dia orang punya basis of their religion kan. They are being challenged by people who are beyond us. Kalau dia tanya soalan balik pada kita, kita tak boleh nak jawab. But Islam ni dia ada jawapan dia. You just need to find people. Fasalu ahli dzikr in kuntum la ta'lamun kan. Carilah orang, tanyalah kepada orang yang tahu sekiranya kamu tidak tahu. So I think in the forefront of the challenge of atheism, agnosticism apa semua ni, LGBT semua ni is in the UK. UK dulu, you get the brunt of it first, then dia akan datang pada kami di sini kan.
So you guys need to find the people who are in the forefront of it lah, yang face the brunt and have all the intellectual punya capacity to answer. Orang macam Muhammad Sabur, orang macam Hamzah Sosis, these are all in your neighborhood kan. Get them, get dia orang punya input to your community. Jangan rugi while you are there. Get all of it, insyaAllah. Kami di sini agak jauh sikit, tapi kami follow juga sikit-sikit. Tapi some of my argument ni pun mungkin dah lapuk dah. Dia orang lagi advance. Wallahu alam. Banyaklah opportunity untuk kita, especially UK ni kan, explore dan ada banyaklah orang-orang yang pakar kan untuk jawab tentang tauhid ni sendiri. Ada satu lagi soalan yang telah ditanya. Ini soalan daripada anak-anak boleh tahan soalan dia ialah, kalau kita boleh terima logik Allah terjadi sendiri, kenapa logik yang sama tak terpakai untuk universe? Siapa? Mungkin boleh kalau anak-anak ni ditanya, anak-anak ni tanya Dr. H lah contohnya kan, apa Dr. H boleh soalan ni cantik. Sini ada ada kalau tak Tentu. Sebab anak tak pernah tanya pun soalan tu. Dia soalan-soalan ni kontekstual kan. Kenapa budak tu tanya soalan tu? Kita kena tahu dia punya latar belakang budak tu kan. Dari mana dia dapat, dia gaul dengan siapa kena dia sampai dia dapat soalan macam tu kan. Apakah itu dia punya own, datang daripada pemikiran dia sendiri ataupun dia being influenced by someone. Ini itulah maknanya it goes beyond hubungan dengan anak-anak ni, it goes beyond answering dia punya question simply. Kan? And jangan take it also lightly. It can be that dia punya soalan ni is tip of the iceberg. Dalam tu jauh lagi besar dia punya masalah kan. So never take it lightly bila dia tanya soalan-soalan yang macam challenge the normal convention kan. Starting questioning about, say for example, Nabi Muhammad, kenapa dia minta petunjuk jalan yang lurus? Nabi kenapa minta petunjuk jalan yang lurus? Apakah dia tak dapat jalan yang lurus lagi ya, contohnya kan. So this kind of question dia dapat mana soalan ni kan. So we need to find out where. So we need to be close to our family members kan, to our children especially, rapat dengan dia. Kita ni dia punya BFF lah. Dia best friend forever. So that kalau ada soalan-soalan tu dia rasa dia ada someone to confide to, never disregard them. Dia especially soalan-soalan yang macam ni kan, soalan yang susah. Kalau kita tak tahu jawapan, and we do not know all answers lah. Let's be frank lah, as a parent, we may be very good. You ask me about Hidayah Center, I can answer you day and night lah. Hidayah Center kan. Tapi some questions, maybe I don't have the answer. So if you don't have the answer, where do you find the answer? I think itu yang penting kan. Where do you find the answer? Don't let them go away feeling that there is no answer in Islam about this thing kan. Ada answer in Islam. Tapi how do you find the answers? How do you communicate to them? Kan, are they satisfied or not? Kan, bringing them to people who can answer better, maybe another solution kan. In the era of digital world ni senang lah sebenarnya, not too difficult. You can ask, kalau tak puas hati dengan scholars dekat UK, you can ask Yasir Qadhi kat US ke, and you can communicate with them gitu kan. Tak jawab soalan tadi tu. Soalan tadi mengenai apa soalan dia tadi? Soalan dia, kalau kita boleh terima logik Allah terjadi di sendiri, kenapa logik yang sama tak terpakai untuk universe macam dia? Terjadi because once you know Allah have told you that the universe is His creation, then you believe in Allah lah. Tak tahulah itu jawab ke tidak soalan tu kan? You believe in Allah because Allah told you. This is what He said. Kan? The other possibilities could be that the creation created itself. Boleh? Kan? Dah satu kan? Dia created itself, or it happened without creation. Tiba-tiba jadi. There's the other two choices kan? Mana yang more logical? Allah created, or it just happened by itself, or that it created itself? Don't know. You think about it. Dia ada cause and effect kan. Whether it answers the question or not lah kan. Allah alam.
Okay. So, terima kasih banyak. Betul lah. Logik ya. Saya pernah ternampak rasanya. Adalah argument ni yang dia dekat Hyde Park dekat London kan. Ya, biasa perbincangan ni perbincangan yang hangat kan. Kita macam siapa ciptakan siapa, siapa ciptakan siapa kan. Universe ni sebenarnya sendiri terjadi lagi unanimous ni semua orang tahu. Saintis semua dah discover terjadi daripada Big Bang kan. Big Bang macam daripada satu zarah tu pecah dan sampai sekarang our universe is expanding. Go back in time to the very beginning of time, the universe is nothing and so there must be something creating nothing. It's always nothing create nothing. Nothing create something is impossible and it's fathomable logic lah. Discussion yang menarik kan, tapi itulah penting macam Tuan Haji kata tadi, kita kena cari jawapan yang betul untuk soalan-soalan beginilah kan. Soalan-soalan ni akan ditanya oleh anak-anak kita. Anak-anak kita sebenarnya pandai kan. Dia bukannya tanya sebab dia nak provoke kita, tapi dia tanya sebab dia berfikir, which is it's good. Saya harus discussion kan untuk kita. Nak tanya kita daripada tanya orang lain kan. I think Yes. in a good reaction. Sometimes it's good that they're talking to us. Some children, they might be in their room doing their own work, tengok komputer ke apa kan, without engaging dengan parents. Jadi kalau ditanya soalan sebegini, in a way good untuk kita fikir juga, dan in a way kita dapat mengukur sejauh mana kefahaman anak-anak kita, dia punya interest kan. Jadi insyaAllah, hopefully if you have your children tanya very challenging questions, I think in a way it is a blessing juga kot, insyaAllah. Peluang untuk kita interact more dengan anak-anak, insyaAllah. Betul. Dan juga dalam masa yang sama dia mengukuhkan lagi kefahaman kita sendiri terhadap agama kita lah kan. Betul. Kita sendiri buat research kan. Mungkin kita tak pernah terfikir soalan-soalan macam ni. Bila kita berfikir, dia cuba cari jawapan, dia secara tak langsung menjadikan kita lebih yakin pada agama ni lah. Alhamdulillah. Okay, sebagai penutup, saya mau mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada kedua-dua panelis kita. Tapi sebelum itu, saya nak highlight bahawa esok insyaAllah kita akan ada sesi stories from the Quran tentang Nabi Isa kan. Dan kali ni untuk anak-anak pula lah. Dan bermula pada jam 11 pagi. Okay. So harap semua boleh stay tune lah kan. InsyaAllah. So 11 pagi esok stories from the Quran tentang Jesus atau tentang Nabi Isa AS. Dan sedikit background, kini Tuan Haji juga akan Nicholas akan terlibat dengan PMS Perhimpunan Muslim Sejuk yang akan melibatkan undergraduate students di UK dan Ireland. So jemput juga, dan kalau siapa yang masih berminat untuk terlibat dalam Perhimpunan Muslim Sejuk ni masih lagi dibuka. Okey, itu sahaja daripada kami, insyaAllah. Jazakumullah khair kepada kedua-dua panelis dan kepada semua pendengar-pendengar. Alhamdulillah. So harapnya terjawablah semua persoalan-persoalan yang terbuku, dan semoga diskusi seperti ini dan mampu menjadikan kita lebih kritis, lebih terbuka, lebih harmoni dengan pandangan orang sekeliling kita, dan menjadikan kita orang Islam yang lebih faham tentang agama lain di sekeliling kita. Okay, sebelum itu, sebelum semua bersurai, minta jasa baiklah untuk para peserta untuk isi feedback form ada di ruangan chat ini. Okay, so boleh klik dan isi feedback form dan tanya kepada dua peserta yang menang cabutan petuah tadi. InsyaAllah kita akan sampaikan hadiah. Okey, terima kasih semua. Jazakumullah khair. InsyaAllah esok sesi untuk anak-anak. Okey, Assalamualaikum.